cepat cakap. Sama budak. Mana ada? Aku punya motor dia je. Jangan nak tipu. Dia dah gerak lah. Kau nak tipu? Ya, sumpah. Kau tak percaya? Tak percaya apa lagi? Cepat. Cakap mana budak lelaki tu? Cabut situ. Cepat. Hai. Kak, tak nak buka kan? Tak buka, kita tunggu poli sampai kan? Tak apa, main sini. Main kat bawah. Main. Main sini. Main sini, main sini. Main sini, tak apa. Tak apa. Main sini. Tak, mari sini, mari sini. Ha, mari sini, mari sini. Tak apa. Kau tahu adik tunang orang? Ha? Tak apa, tak apa. Orang dah tahu dah. Tak apa. Orang dah tahu dah. Awak bawa masuk lelaki. Awak tu tunang orang, awak tahu tak? Tahu tak? Dia tunang orang, tahu tak? Dia tak tunang aku, dia tunang kau. Okey, tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Tak ada masalah. Kau tanya dia, kita orang dah tunang nak kahwin dah. Ha? Ha? Setakat perempuan macam awak ni kan? Ha? Setakat bawa masuk lelaki apa semua. Sekarang dah terbukti dah. Keluar dalam kereta aku sekarang. Tolong keluar. Aku minta tolong keluar. Aku buat video ni, tolong keluar. Tolong keluar. Aku tak sentuh awak, aku tak buat apa dengan awak. Selama ni awak dah viralkan, awak dah fitnah orang macam-macam. Tolong keluar. Sekarang dah terbukti dah. Awak bawa naik lelaki ke atas. Okay? Tolong keluar. Tolong keluar. Tolong keluar. Aku dah tak ada apa-apa dengan awak dah. Tolong keluar.